Tengok di sini. Oh, tutup lampu. Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out! Huh? What is Watch out! Watch out! Tumak kau pun. Masuk balik balik. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Help! Help! Help, Kak Titi, help me. Ada atas eh. Saya kat atas ni, kat atas. Awas, ada orang, ada orang. Watch out, watch out.
jatuh daripada atas. Thank you. Thank you. Ada tiga nyawa lagi. Dua ada orang. Watch out. Watch out. Alah, siapa tu ni? Jangan maju bang, sabar bang. Sini sini bang. Awas tu dua orang, nyamperin dua orang, nyamperin. Dua anak lagi, dua lagi. Ada solo lagi. Belum. Jangan ke situ banyak. Mana masih? Kabur dia ke situ, jangan jangan di sana. Ramai tu. Mana Rico tu? Oh, kena aku. Kejut aku ya Allah. Tadi sekat lubang. Tak nampak. Dia keluar. Tiba-tiba dia keluar. Dia kena apa tu? Mana lah? Seorang tu. Dia tak tahu. Dia tak nampak. Dabak dah cepat. Buah. Ini kan besar. Tak boleh letak lima kali. Ada orang. Dabak ni. Itu tak dik. Dabak orang. Tadi. I'm recalling a teammate. Thanks. Tak nak tau. Jom. Dia lagi. Adik si tak lari. Lali tu. Cikgu cakap lali tu siapa. Siapa. Tak gila apa tu. Alah. Eh. Eh betul kan kan. Lompat tinggi dah. Haa. Tapi ada tak mati bulu tu. Bulu tu. Ada bulu berkat tu. Nampak peluru. Kita adik masuk kan? Paling je. Itu pergi gemuk-gemuk. Tapi nampak tinggi dapat ni. Hati-hati, jangan buru-buru. Dah. Habak cikgu. Ini ada kotak dah. Dulu. Tapi ada berat. Ini gemuk-gemuk tu. Abang-abang. Ada gemuk tu. Bawa ni semua. Bawa ni semua. Masuk
Lambat. Esok, kek. Empat tinggi siapa yang mau lari. Tapi ya, sampai ada pulu. Tak tunggu lah. Cuma, ya. Kalau katanya ada orang nak pulu tu. Pulu, bobo. Matikan bobo, bobo. Bom. Bobo yang tu. Mat tu ada orang. Tu, tu. Tu. Tu lek dua. Tu. Katel. Tu tu kon. Tahu depan tu. Turun dua orang. Mau ada ngapi? Tu ke batu. Sono sakit je. Boleh mati. Boleh mati. Mak mati ya. Atau orang mati mak. Dia ramai ni. Tak buat. Mai. Ada tikor. Tikor. Dah buat apa tikor tu? Kau nak tikor. Ini kurang betul dah mobil. Tak. Tak buat api. Mati dah kereta tak zona. Tuh, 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 tuh. Tuh, mati pun. Mati pun. Oh, mati pun. Eh? Watch out! Dia lembut berapa? Dia lembut empat, dia lembut satu. Mopak nak mati. Watch out. Watch out. Mati zoom. Dia kecil kon ni ne. Pergi, pergi. Tunggu tak nak location. Ya. Kepala nombor tiga. Tiga tapi risi. Di situ ada lagi ternyata. Ramai. Malam mana mana. Mana orang? Mati pi. Mesti ke repeat nombor tu? Tidak. Mati tu. Nah, itu dia yang ada makin aku. Kiri, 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 kiri. Dikit bang, jalan dikit, jalan dikit. Dulu, uru, uru, uru. Tuh, tuh, tuh. Aduh, dia pada lawan. Ambil kill, ambil, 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 ambil kill. Tembak, tembak, tembak. Bukan ada satu. Lompat lompat. Ambil. Dan pakai itu. Lawan dari. Yang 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 itu. Bak. Hei jago. Yang yang yang. Lari. Yai, yai,
Ini dulu. Ya, itu kok mau? Tu agak mimpi tu. Duduk.